Jadi aku sedang di pantai. Aku bermain ombak. Seneng banget bisa ke pantai lagi, bertemu kepiting, terus udang. Wow, di dalam ombak ada kerang loh guys. Aden. Aden. Aden, dadah dulu. Aden. Aden. Abel. Bel. Bel. Abel. Di mana Bel? Pantai. Pantai apa? Bersama siapa, Bel? Ahmad. Hey. Halo, guys. Kakang. Kakang. Ah, parahu kali dia mundur mundur. Abel, sini.
Abel. Aden. Den, lihat ayah. Aden. Aden. Kikok. Hei. Hei, tinggal di ayah gaduh naon. Hei. Aden. Den. Tuh, Den ayah. Di pantai, Den. Mat. Den. Aden. Aden. Op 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 op. Aden. Den main air, Den. Main pasir, Den. Aduh, aduh. Bel. Dapat apa, Bel? Dapat apa? Senang banget enggak? Senang. Di pantai mana, Bel, ini? Di mana? Mat. Pantai. Mat, di mana, Mat? Pantai. Bel? Kakang, Kakang, dadah, Kakang. Den. Tuh, Aden.
Aden. Ruth sama Aden. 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 Tuh, main tanah sama Aden. Kakang. Tuh, Kakang. Kakang, dadah dulu. Dadah. Tuh, dah. Lihat. Itu, lihat kamera, lihat. Kiss, bye. Bye dong. Mantap. Dia mau ke tanah. Gak boleh, udah. Ya. Ini bos batu bara. Kakang. Lihat. Lihat, Kakang. Kakang. Dipanggil tuh. Hei, mantap. Ada dong. Lihat kamera. Tuh main tanah sama Aden. Iya. Gak usah ke tengah lagi udah cukup ya. Udah dong. Oh, kakak udah basah.